Jadi selaku ketua wanita, saya mesti menjadi payung kepada semua, ya. Dan saya adil kepada semua. Jadi dan saya memahami sangatlah apa, saya memahamilah cara apa Datuk Kamilia. Jadi tidak menjadi kepada saya tidak menjadi satu perkara yang besar. Datuk tak rasa berkecil hati langsung? Tidak, tidak. Sebab sebab apabila kita niat baik kepada seorang yang lain, apatah apatah lagi seorang yang lebih yang ya beliau setahun dua lebih berumur daripada saya. Jadi kepada saya tak apalah, itu beliau dah memberi pandangan beliau, terimalah. Kepada saya tak jadi masalah lah. Saya tidak mudah kecil hati. Apatah lagi apabila hujah-hujah itu datang daripada seorang yang lebih tua daripada saya. So it's quite right. Kita sebagai satu keluarga. Kita sebagai satu keluarga. Jadi keluarga ni, wani dia cara macam ni, wan tu cara macam ni, Datuk Kamila cara macam tu. Jadi saya sebagai ketua, saya mesti menerima segala cubaan. Saya payung pada semua, termasuk Datuk Kamila.